Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB akan bekerjasama rapat dengan Kerajaan Negeri Sarawak. Menurut menterinya, Dato' Sri Mazhar Khalid, kerjasama tertumpu kepada empat jenis pembangunan di negeri itu, ia termasuk pembangunan jalan luar bandar, bekalan elektrik luar bandar, bekalan air luar bandar dan kesejahteraan rakyat, khususnya melibatkan projek perumahan rakyat termiskin PPRT di Sarawak. Jelas beliau, satu sistem pangkalan data bagi berkongsi maklumat dan menyelaras projek-projek pembangunan luar bandar turut akan dibangunkan. Maksudnya, kita kongsi data bekalan elektrik, bekalan air, jalan raya, jalan kampung, amenity sosial, rumah PPRT, baik pulih, jadi tadika kemas bawah kementerian dan keusahawanan. Jadi kita masukkan dalam tu. Jadi kalau ambil satu hari ini tekan Parlimen Limbang, for example lah. You can see apa benda yang dalam Parlimen Limbang. Jadi you can carry benda tu, information tu ada sekali. Tak payah lagi nak kena cari pejabat daerah tanya berapa jalan yang sudah siap, berapa jalan yang under construction. Beliau bercakap kepada media selepas membuat pertemuan dengan Ketua Menteri Sarawak Datuk Patinggi Abang Johari Tong Upeng di Wisma Bapa Malaysia Petrajaya, Kuching. Terhadir timbalan menterinya, Datuk Hasbi Habibullah.